Pitri si masakso. Ay, ergan si mi magigipso le. Isa yan siya hadi. Hey. Chang hey. Hadi thang di bin la. Hey, hey, chang hey. Ani ni lang ay hey chang siya. Ato ama bi. Ini namun na hey. Hey. Kara di masa na po chak takat di hey. Kara so la di. Ay, hey. Hey. Ah, apa mula? Hari terus ni. Huh. Ah, yang so, hari terus lah. Isa. Kamu yang mula, apa yang mula ni? Kau tu masa. Ia kan saya mengkipso isa ni. Ah, cuma nak tuas let nang hati tu, kah nang tak tak ramah lu ba. Cepat. Abis ya ahong tu, dia masak tu bila. Huh. Tak kelang tu, itu mula malu